Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Siapakah Sayyidina Utsman bin Affan? Yaitu beliau ni ialah Utsman bin Affan bin Abi As bin Umayyah bin Abdi Syam bin Abdi Manaf al-Umawi al-Quraishi. Beliau ni dipanggil sebagai Zu An-Nurain. Kenapa? Kerana beliau telah berkahwin dengan dua orang puteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu Ruqayyah dan Ummul Kalsum. Pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau ni telah berusaha membuka, di mana pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ni beliau telah berusaha membukukan Al-Quran dalam satu kursi bacaan dan membuat beberapa salinannya yang dikirim ke beberapa wilayah Islam. Beliau ni meninggal pada tahun 235 Hijrah, iaitu pada 12 Zulhijjah ketika berusia 80 tahun lebih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.